Kemudian baru minggu ini saya mendapat satu video oleh seorang ustaz. Cerita ustaz lagi. Ustaz ini ambil gambar, buat video depan Masjid Syah Alam. Segak pun ustaz tu dengan janggut dia sebagainya. Dia bercakap tentang Samiri. Oleh sebab dia bercakap tentang Samiri dan kita pun sedang berbincang tentang Samiri. Saya pun nak dengar... Apa si ustaz ni kata... Dia kata tuan-tuan dan perempuan Samiri ini... Dia anak hasilan daripada iblis berkahwin dengan seorang wanita tukang seher... Iblis menikah dengan seorang perempuan tukang seher... Dapat anak... Namanya... Samiri... Hui. Dan tuan-tuan dan perempuan Samiri ini anak angkat Jibril Saya dengar itu panah telinga saya Panah telinga saya Senang-senang hang kata Samiri terkutuk ini Anak angkat Jibril Alayhi salatu wassalam masih di surah nomor 7, Surah Al-A'raf Bertemakan benteng tinggi Pagi ini Jeff kita mulakan dari ayat 152 Sepatutnya 153 Tapi kita patah balik satu ayat Kita mulakan dari ayat 152 Sebab dia berkait bersambung dengan ayat selepas itu Al-A'raf formula 152 a'udzubillahi <tik> minash shaitonir rajim innalladhin attakhudul ajla sayanalahum ghadabum mir rabbihim sayanalahum ghadabum من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعضها وآمنوا إن ربك من بعضها لغفور رحيم ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح في نسختها هدى ورحمة للذين هم, للذين هم لربهم يرهبون واختار موسى قومه سبعين رجلا لميق قَاتِنَا فَلَمَّا أَخَذَتُهُمُ الرَّجْفَةُ قَالَ رَبِّ لَوْ شِئْتَ أَهْلَكْتَهُمْ رَبِّ لَوْ شِئْتَ أَهْلَكْتَهُمْ مِنْ قَبْلُ وَأَيَّ أَتُهْلِكُنَا بِمَا فَعَلَ السُّفَهَاءُ مِنَّا إِنْ هِيَ إِلَّا فِتْنَتُكَ إِنْ هِيَ إِلَّا فِتْنَتُكَ تُضِلُّ بِهَا مَنْ تَشَاءُ wa tahdi man tasha anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khayrul ghafirin al-a'raf surah nombor 7 ayat 152 hingga ke ayat 155 yang bermaksud sesungguhnya orang-orang yang menjadikan anak lembu sebagai sembahannya kelak mereka akan ditimpakan dengan kemurkaan dari Rabb mereka. Dan juga ditimpakan kehinaan dalam kehidupan di dunia. Demikianlah kami memberi balasan kepada orang-orang yang membuat pembohongan. Sesungguhnya orang-orang yang menjadikan patung anak lembu sebagai sembahan mereka. Kelak. Oh, oh, oh. Sesungguhnya orang-orang yang melakukan kekejian dengan menjadikan anak lembu sebagai sembahan mereka. Kemudian mereka bertobat selepasnya dan beriman. Sesungguhnya Tuhan kamu selepas itu Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Sesudah marah Musa menjadi reda, lalu diambilnya kembali lauh, yaitu Taurah. Yang dilemparkannya itu Dan dalam tulisannya terdapat petunjuk dan rahmat Untuk orang-orang yang takut kepada Tuhannya Dan Musa telah memilih 70 orang Dari kalangan kaumnya Untuk pertemuan, perjanjian Dengan kami, dengan Allah Pada waktu yang telah Allah tetapkan Maka ketika mereka digoncang gempa bumi Musa berkata, ya Tuhanku Kalau engkau kehendaki Engkau binasakan mereka dan aku Sebenarnya belum ini lagi apakah engkau akan membinasakan kami kerana perbuatan orang-orang bodoh di kalangan kami itu cobaan ujian daripada daripadamu engkau sesatkan dengan ujian itu sesiapa yang engkau kehendaki dan engkau beri petunjuk dengannya kepada sesiapa yang engkau kehendaki engkaulah yang memimpin kami maka ampunilah kami dan berikanlah rahmat kepada kami engkaulah pemberi ampun yang sebaik-baiknya minggu lepas kita bicarakan antaranya tentang ya telah kita selesai berbincang tentang Nabi Allah Musa alaihi salatu wasalam bermunajat dengan Allah di bukit Tursina selama 30 hari ditambah 10 hari lagi keseluruhannya baginda bermunajah di Bukit Tulsina selama 40 hari. Dan baginda telah dikurniakan dengan satu kurniaan yang besar. Apa dia? Kurniaan yang besar itu, tuan-tuan dan puan-puan, al-alwah. Dan apa itu alwah? Kepingan yang keras yang terdapat padanya kalam-kalam Allah. Perintah-perintah hmm? Allah, petunjuk-petunjuk daripada Allah. Dan uh, kemudian baginda telah balik dan ketika baginda balik bertemu Bani Israel, baginda telah diberitahu oleh Allah bahawa telah berlaku satu ujian telah berlaku satu ujian suatu yang kurang enak ke atas Bani Israel jadi baginda alaih salatu Nabi Allah Musa telah tahu sedikit sebanyak tentang apa yang telah berlaku ke atas Bani Israel dan apa yang telah berlaku sebenarnya yang telah berlaku ialah mereka telah Menghimpun perhiasan emas yang telah mereka bawa selama ini, mereka mempunyai perhiasan emas yang begitu banyak sehingga Hamka mengatakan Samiri akhirnya mengambil emas emas itu ketika berada di bumi Mesir, ditanam di satu tempat yang khas, dikhawatiri akan dicuri, akan diambil oleh musuh musuh mereka, maka Samiri. Pemimpin mereka mengorek satu lubang ditanam di situ. Itu merujuk pada surah Toha. Dan uh, sekarang ketika itu dia ambil semula perhiasan perhiasan itu dan um, dibakar dan dibuat dalam bentuk anak. Sapi Dan kemudian anak sapi itu mengeluarkan suara Maka ia mendatangkan kekagu kekaguman ke atas Bani Israel Mereka terus menyembah anak sapi itu Selepas Samiri berkata berdasarkan surah Tuhan Inilah sebenarnya Tuhan Musa dan Harun Inilah sebenarnya Tuhan Musa dan Harun Kata Samiri Tengok anak sapi dari mas mengeluarkan suara Seperti suara lembu Mereka pun kagum dan sembah Dan Nabi Allah Musa balik dalam keadaan berlaku benda itu dan dan Nabi Allah Musa balik dan marah pada mereka tetapi baginda juga marah kepada saudara kandung baginda iaitu Nabi Harun alaihi salatu maka ditarik kepala Nabi Allah Harun dikoncang-goncang kepala Nabi Allah Harun dalam surah Taha disebutkan juga baginda juga tarik janggut Nabi Allah Harun dengan perasaan marah dan sedih. Apa yang telah kamu buat ke atas Bani Israel? Mengapa kamu biarkan mereka? Maka Nabi Allah Harun berkata, Aku telah cuba menegur mereka, tapi aku khawatiri mereka membunuh aku. Mereka mengancam nak bunuh Nabi Harun. Sebab itu baginda Nabi Harun menegur, cuba mencerah kemungkaran. Tapi baginda juga Berhati-hati dengan tindakan yang mungkin mereka akan lakukan Maka berlakulah apa yang telah berlaku InsyaAllah ya? Dan uh, dari situ kita masuk ke ayat 152 Sesungguhnya Innaladzina Sesungguhnya mereka yang mengambil al-ijla Saya sebut pada minggu lepas huh, Tentang kalimat al-ijla Ain, jin, jim, lam Al-ijla al aijla ialah anak lembu hmm? Mereka hanya mengambil al aijla anak lembu sebagai sembahan Sayana luhum ghodobun Mereka akan ditimpa dengan ghodob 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 ni murka Allah Ghodob Ghoiril maghdub Maghdub tu dari kalimat ghodob kalimah asal ghadab murka maghdhub dimurkai ghadab kemurkaan makanya menyembah anak lembu dalam bentuk emas itu mereka akan ditimpakan dengan ghadab mir rabbihim kemurkaan dari tuhan mereka kemurkaan manusia pun kita tak ada dari tuhan lagi kita tak hendak itu berlaku. Wazillatun bukan sekadar kemurkaan dari Tuhan mereka. Mereka juga akan mendapat zillah kehinaan. Fil hayati dunia dalam kehidupan di dunia. Wa kathalika najazil muftarin. Dan demikianlah kami balasi ke atas golongan yang al muftarin. Saya ulangi ayat ini untuk memberi peringatan semula tentang penghujung ayat ini wa kadzalik sebagaimana yang berlaku ke atas Bani Israel yang sudah mendapat petunjuk di hadapan mereka ada dua rasul alaihihi wasallatu bukan orang-orang biasa rasul nabi Allah Musa nabi Allah Harun hidup di kalangan mereka mendapat wahyu secara langsung daripada Allah azza wajalla apa-apa problem apa-apa masalah apatah lagi berkaitan agama Rojokkan depan mata. Jalan penyelesaian kepada problem depan mata. Iaitu dari kalangan Rasul pilihan Allah. Tiba-tiba mereka menjadi golongan Al-Muftarin. Nah, hujung 152. Mereka menjadi golongan Al-Muftarin. Artinya, memandai-mandai dalam beragama. Memandai-mandai dalam beragama ini bahaya. Pandai okey, pandai okey. Memandai-mandai jangan. Memandai-mandai dalam konteks ini, memandai-mandai dalam beragama itu muftarin ataupun boleh kita sebutkan di sini sebagai menokok tambah agama itu pun al muftarin sehingga kan dalam kitab Ibn Kathir disebutkan di sini bahawa Ayub As-Sakhtayani meriwayatkan dari Abu Qilabah Al-Jarmi beliau membaca ayat ini Lalu dia mengatakan ayat ini demi Allah berlaku bagi setiap orang yang membuat kebohongan hingga hari kiamat. Orang yang membuat pembohongan akan berlaku sebagaimana berlakunya ke atas bani Israel ini. Bani Israel ini mendapat kodop dan zillah. Ha, jangan lupa, bani Israel ini mendapat kodop dan zillah. Kodop kemurkaan ilahi, zillah kehinaan di dunia. Hidup di dunia hina. Kemurkaan ilahi ditimpakan. Semua yang melakukan kebohongan di dunia akan ditimpakan sebagaimana yang ditimpakan ke atas Bani Israel. Imam Sufyan bin Uyainah rahimahullahu taala. Imam Sufyan bin Uyainah rahimahullahu taala mengatakan berkaitan ayat ini. Ah ini, ini penting berkaitan ayat ini Imam Sufyan bin Uyainah Imam besar dalam bahagian Al Quran ini beliau mengatakan ayat ini berkaitan setiap pembuat bid'ah mereka adalah hina. Jadi Al Muftalin ini berkait juga dengan golongan yang mencipta benda baharu dalam beragama yang mana benda-benda baharu itu kita panggil sebagai bid'ah benda-benda baharu benda-benda baharu dalam beragama itu kita panggilnya sebagai bidah ah, kaitan iaitu ayat 154 wala masakata musa ha, cerita mereka dah syirik dah selesai maka nabi allah musa balik melihat mereka menyembah patung berhala ha, kembali pada kisah ha, asalnya Nabi Allah Musa balik dari Bukit Tursina melihat Bani Israel menyembah patung berhala, menyembah sapi yang dibuat daripada emas dan baginda memarahi Nabi Allah Harun dan baginda baling alwah, baling kitab Taurat dan sekarang kemarahan baginda sudah reda. Maka ayat 154 menceritakan ketika reda kemarahan Nabi Musa. Dah mulai reda, tenang. Akhazal <tosil> alwah, baginda pungut. Pungut alwah. Jadi para ulama bincang panjang bab alwah dilempar apa berlaku pada alwah. Kepingan Taurat itu Nabi Allah Musa ketika marah dibalingnya. Apa berlaku pada Taurahnya dibaling Nabi Allah Musa ada ulama mengatakan pecah habis ada ulama pula berkata kalau pecah habis dia diperbuat daripada apa sehingga pecah macam-macam panjang berjela perbincangan dalam kitab tafsir tapi ada yang mengatakan baling alwah itu kepingan itu pecah bila reda kemarahan dikutip balik yang pecah tiba-tiba yang tinggal cuma satu ayat saja ini oh, tafsiran. Saya nak cerita berbagai tafsiran. Bersimpang siur tafsiran. Dia ambil balik Al-Khazal Al-Wah. Dikutip balik kepingan yang pecah. Wafi nuskhatiha. Maka yang yang ditemui tulisan cuma satu. Iaitu tentang petunjuk dan rahmat bagi orang yang takut pada Tuhan. Tinggai ayat tu saja. Ha. Ini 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 saya belum kata itu betul. Saya nak kata betapa tafsirannya bersimpang siur. Membicarakan tentang alwah yang dibaling, dia pecah ke, bincang, pecah begitu, pecah begini. Mengapa dia pecah? Sebab dia diperbuat dari begitu begini. Huh. Kalau seorang tak ada asaslah, dia baca ya kitab tafsir yang pelbagai itu, ha, tak pelek jika dia termenung nak pegang mana satu. Ha nampak. Hmm. Sebab itu saya suka dengan kitab-kitab kitab-kitab tafsir yang berbentuk rumusan yang mengkaji semua ini dan kemudian dia angkat sesuatu yang yang lebih hampir kepada kehendak wahyu tafsir al-azhar ada misi seperti itu tafsir kedua tafsir Said Hawa al-Asah fi tafsir Misi Syed Hawa juga seperti itu. Nak kaji semua balik dan nak angkat sesuatu yang uh, lebih tepat dengan kebenaran. Kadang-kadang di sudut sains, para ulama uh, memberi tafsiran yang tak masuk akal. Di sudut saintifik, Syed Hawa kritik para ulama itu. Uh, pandangan mereka tentang matahari, peredaran ini semua salah, tak betul. Uh, diperbetulkan oleh Syed Hawa. Uh, mereka bukan saintis, ulama ini. Mereka bercakap benda sains, mereka bukan saintis. They know nothing about science. Saya awak perbetulkan. Tafsir Al-Azhar perbetulkan pendapat-pendapat yang dirasakan pelik Maka selepas saya berkata perbincangan tentang al-wah itu pecah ke hanya tinggal ketika dikutip hanya satu ayat iaitu ayat di hujung 154 sahaja padahal kita sebutkan sebelum ini dan hari ini al-wah itu Taurah dan orang Yahudi berpegang dengan Taurah Tauroh bukan satu ayat. Jadi jelas yang dikutip itu jika dikatakan oleh ulama tinggal satu ayat. Jadi Taurohnya nyale semua hilang tinggal satu ayat. Maka tak dipanggil Tauroh lagi. Ha, padahal mereka berpegang dengan Tauroh yang sempurna. Ha, sebab itu pendapat-pendapat ini kita baca dan kita perlukan suatu analisis. Mari kita lihat apa kata Hamka. Baik. Saya nak buat kesimpulan nak ambil kesimpulan dari Hamka panjang uh, tulisan Hamka. Baik kata Hamka mentafsirkan ayat 154 setelah diam Nabi Musa dari kemarahan. Artinya beliau telah tenang kembali dari api merah marah itu. Alwah yang beliau lemparkan itu beliau pungut kembali. Simple. Baling pungut balik. Tak bincang bab pecah, berkecai tak bincang. Sebab dia kepingan yang keras. Dia kepingan yang keras. Baling yang macam kayu kan. Bu, ambillah kayu itu balik kan? Simple kata Hamka Maka Allah telah beliau lemparkan Beliau pungut kembali Dan kemudian Allah berkata apa? Wa fi nuskhah Dalam nuskhah Nuskhah <tik> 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 Dalam nuskhahnya <tik> Allah guna kalimat nuskhah Wa fi nuskhotiha wa fi nuskhatiha dalam nuskhah nuskhahnya kata Hamka nuskhah artinya tulisan yang terdapat dalamnya dalamnya ada tulisan-tulisan tulisan-tulisan yang terdapat dalam alwah itu itulah maksud nuskhah dalam tulisan-tulisannya maka bila ketenangan sudah datang nabi Allah Musa mohon ampun kepada Allah alwah dilemparkan kerana marah maka bila fikiran dah tenang rasa takut kepada Allah timbul kembali maka alwah itu diambil dan alwah itu memberi bimbingan bagi orang yang takut pada Allah dalamnya ada petunjuk ada rahmat dalamnya ada petunjuk ada rahmat kemudian kata lagi hamka dan kita kalau kita hendak berlarut-larut kepada pekerjaan tidak berfaedah ini saya baca tulisan hamka yang kritikal eh? Hmm. Kalau kita nak berlarut-larut pada kerja yang tak ada faedah, kita akan bacalah pentafsiran yang dibuat oleh Ka'ab al-Ahbar. Ka'ab al-Ahbar ini pendeta Yahudi yang akhirnya masuk Islam dan juga Wahab bin Munambah Ka'ab bin Kita akan baca berlarut-larutan pandangan oleh Ka'ab al-Ahbar dan Wahab bin Munabbah, Ka'ab bin Ahbar dan Wahab bin Munabbah dua orang pendeta Yahudi yang kemudiannya masuk Islam. Mereka hidup bersama sahabat-sahabat Nabi radiyallahu anhu maka banyak cerita Israeliat dari mulut mereka mereka masuk Islam dan mereka ceritakan kepada sahabat apa yang mereka faham berdasarkan kitab-kitab mereka tentang kisah rasul-rasul terdahulu maka para sahabat menilai mengambil menilai apatah lagi ada sabda Nabi mengatakan riwayat oleh orang-orang ahli kitab jangan kamu tolak Jangan pula kamu mudah terima Jadi bahasa Nabi SAW ialah bahasa menyuruh para sahabat tidak terus menolak Jangan senang pula menerima Artinya buat pemeriksaan Tapi sebahagiannya terlepas dan dikritik semula oleh ulama' kemudian Sebab ia datang dari Ka'am Al-Ahbar dan Wahab bin Munabbah Berdasarkan cerita Ahlil Kitab Ahlil Kitab ini orang yang dapat kitab Tapi ada ceritanya itu benar tapi ada ceritanya menokok tambah daripada kebenaran Isunya yang tokok tambah itu ha, Sebab itu Nabi kata jangan ditolak terus Jangan senang-senang diterima Berhati-hati ha, Tapi ada ketikanya para sahabat menerima Walaupun yang tokok tambah itu Maka kata Hamka Kalau kita nak buang masa Bacalah tulisan-tulisan mereka Yang berlarut-larutan Berdasarkan kalam Ka'am Al-Ahbar dan Wahab bin Munabbah Sampai Imam As-Sayuti ha, ini nama terkenal dalam bab agama. Sehingga Imam As-Sayuti dalam kitab tafsir yang bernama Durul Mansur menulis hampir enam muka surat menghuraikan kata-kata orang tentang alwah itu. Hamka tulis demikian. Imam al Sayuti tulis dalam enam muka surat kata-kata orang. Tak ada sandaran yang kuat tentang Alwah itu diperbuat dari apa, jatuh berkecai semua ke, berselerak ke, nak buka surat bincang isu, isu itu sahaja. Hamka dia baca. Dia kata, tak ada faedah. Hmm? Ada yang mengatakan alwah itu dibuat dari intan permata yang sangat mahal. Wow. Ada yang mengatakan dibuat daripada permata yakut. Ada yang kata dibuat dari permata zamrud. Ada yang mengatakan dibuat dari permata zabarjad. Tapi ada yang pula dikatakan dibuat dari kayu. Permata. Kayu simpang siur. Ada yang dikatakan dibuat dari batu gunung biasa saja. Batu gunung biasa saja bukan zabarjat Bajat apa tak ada? gunung batu biasa saja. Maka kita di zaman moden ini tak perlu menghabiskan masa untuk dikembangkan lagi cerita bab alwah ini. Sebab kita sebagai contoh mushaf Uthmani yang pertama dicetak, yang pertama ditulis, ditulis kita tak bincang pun diperbuat dari kertas apa. Kita umat akhir zaman tak bincang bab tu. Ni Quran Uthmani tulis atas kertas apa? Kita umat hari ini tak bincang bab tu. Yang kita bincang ialah isi dia. Tadi begitulah juga dengan sikap kita dengan Taurah. Isi penjelasan pengajaran untuk Bani Israel sebagaimana Quran ada pengajaran dan penjelasan bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di isu dia pecah bukan perbincangan kita. Yang kita nak dan kita tahu dia baling alwah dia ambil alwah alwah itu yang merupakan kitab Taurah, panduan bagi Bani Israel full stop sebagaimana al-Quran panduan bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam full stop sejahtera tak pandangan itu sejahtera cantik mereka beriman berpegang dengan Taurahnya yang lengkap kita dengan Qurannya lengkap full stop baling itu ketika itu saja kemudian dia ambil balik disampaikan full stop tak bincang buat dari batu apa tak apalah. Tapi dalam kitab-kitab terdahulu ada perbincangannya kata Hamka buang masa. Sebab itu cara kita belajar agama itu penting. Kemudian datang pula isu tentang Samiri. Samiri dalam surah Toha disebutkan nama seorang yang membuat anak sapi dari emas. Surah Toha surah nombor 20 baca ayat 95 dan 96. Surah Toha surah nombor 20 baca ayat 95 dan 96. Ada kisah tentang Samiri. Dia berkata aku ada ilmu yang tak diketahui oleh orang lain. Kan anak lembu itu mengeluarkan suara. Maka Samiri berkata, aku dapati jejak Ar-Rasul. Macam nama dokumentari dalam TV. Jejak Ar-Rasul. Kata Samiri, aku dapati jejak Ar-Rasul. Ramai ulama' mengatakan jejak Ar-Rasul itu ialah tapak kaki kuda Jibril. Ramai ulama' berkata demikian. Samiri dia nampak Jibril menaiki kuda dan dia dapat kesan. Tak nampak kaki kuda Jibril yang ada bekasnya di bumi. Dia ambil. Dia, dia, dia cengkam tanah yang merupakan tapak kaki kuda Jibril alaih salatu dan dia lempar masuk dalam mulut anak sapi yang diperbuat dari emas. Pum! Keluar suara. Wow! Luar biasa! Tuhan kita lah itu. Mereka menyembahnya. Kemudian baru minggu ini saya mendapat satu video oleh seorang ustaz cerita ustaz lagi. Ustaz ini ambil gambar, buat video depan masjid Syah Alam. Segak pun ustaz tu dengan janggut dia sebagainya. Dia bercakap tentang Samiri. Oleh sebab dia bercakap tentang Samiri dan kita pun sedang berbincang tentang Samiri, saya pun nak dengar apa si ustaz ni kata. Dia kata tuan-tuan dan perempuan Samiri ini, dia anak hasilan daripada iblis berkahwin dengan seorang wanita tukang seher. Iblis menikah dengan seorang perempuan tukang seher, dapat anak namanya Samiri. Hui. Dan tuan-tuan dan perempuan, Samiri ini anak angkat Jibril. Saya dengar itu panah telinga saya. Panah telinga saya. Senang-senang hang kata Samiri terkutuk ini anak angkat Jibril alaihi salatu wassalam. Sebab itu mungkin dia nampak Jibril menaiki kuda dia nampak kaki kuda itu dan dia nampak bekas tapak kaki kuda Jibril dan dia boleh mengambilnya sebagai satu yang luar biasa baginya sehingga akhirnya anak sapi itu hmm. yang dia berbuat dari emas mengeluarkan suara betul ke itu jadi ustaz tu bercerita demikian artinya dia ada kutip cerita tu dari mana-mana dalam kitab tafsir al-azhar hamka menolak pandangan itu dalam tafsir al-azhar hamka menolak pandangan itu itu cerita merepek tapi dalam surah taha disebut bahawa samiri menyebut bahawa dia ambil sesuatu dari tapak kaki al rasul tanpa perincian sehingga ulama mengatakan memang dia ambil bekas tapak kaki kuda jibril dia masukkan dalam mulut berlaku kaizaban ramai ulama cenderung ke situ hamka menolak tapi yang langsung tidak ada ialah samiri anak angkat jibril itu merepek dan merapu sungguh-sungguh. Yang ada ialah Samiri terkutuk. Dia mengatakan ini Tuhan Musa dan Harun, dia terkutuk. Dan ketika mereka berbunuh-bunuhan, Samiri dikatakan tidak terbunuh tapi dia di dihalau keluar. Dia dipinggirkan, dihalau keluar. Artinya dia terkutuk. Si terkutuk ini, ustaznya kata anak angkat Jibril. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan lagi saya lagi sekali saya peringatkan be critical dengan penceramah agama hari ini. Hmm? Tolonglah bersikap kritikal dengan ustaz Minta maaf, bukan semuanya begitu ya? Bukan semuanya begitu kan, faham kan Tapi ada yang begitu, yang merepek Merapu dalam beragama Sandarannya tak disebutkan dari mana Dalam kitab Kertubi ada disebutkan kisah ini Tapi Imam Kertubi menggunakan kalimat Ruwiyah, ruwiyah artinya dikatakan para ulama jika dia tulis kalimat ruwiya artinya itu tidak kuat untuk pegangan hanya diceritakan untuk kita maklum ada cerita begini tentang ayat ini ada cerita begini bukan sebagai pegangan tapi ada cerita dalam tafsir qurtubi ada cerita tapi dia lebih Uh, hampir dengan metos golongan Yunani dahulu kemudian saya cari-cari-cari dalam kitab al-Asafi tafsir oleh al-Syekh Said Hawa al-Syekh Said Hawa melaporkan kenyataan oleh Al-Shahid Syed yang menulis kenyataan beliau dalam Fi Al Quran. A komen Al-Shahid Syed saya rasa baik dan dilaporkan oleh Al-Syeikh Syed Hawa dalam kitab Al-Asas Fi Tafsir. Kata Al-Shahid Syed kisah ini, kisah Al-Quran ini ialah Al-Quran menceritakan apa yang didakwa oleh Samiri Bila Nabi Allah Musa memarahi Nabi Allah Harun memarahi Bani Israel Maka Samiri dipanggil Apa yang telah kamu kerjakan wahai Samiri Samiri mengatakan Aku ada ilmu yang tak diketahui oleh orang lain Dan aku melihat bekas uh, tapak kuda Yang dikendalai oleh Jibril Dan aku ambilnya Kata Al Syahid Syekh Kutub Al-Quran Tidak membenarkan itu cuma menceritakan apa Samiri kata. Al-Quran tidak mengatakan itulah kebenaran. Al-Quran hanya menceritakan apa Samiri kata. Jadi kata Al-Shahid saya dialah yang membuat patung emas dalam bentuk anak sapi. Dan ketika dia menciptanya, dia pandai. Dia ada ilmu yang orang tak ada. Dia pandai, kata Al-Shahid saya supaya bila angin bertiup masuk ke ruang anak sapi itu, dia mengeluarkan suara dari hadapan. Ini ada kepandaian lah macam kita menggunakan sedikit sebanyak kepandaian dalam penciptaan, dalam perekaan, dalam teknologi boleh mengeluarkan suara. Seperti kata Hamka, aku pergi luar negara beli anak patung, balik angkat anak patung, keluarkan suara. macam itulah ha, kepandaian Samiri. Dia buat anak lembu yang angin bertiup kena pada anak lembu boleh mengeluarkan suara tapi untuk menguatkan uh, dan menyelamatkan dirinya dia beritahu Nabi Allah Musa cerita yang menampakkan macam dia tu bagus sangat nampak jibril aku ada ilmu yang orang tak ada ilmu uh, seolah-olah dia tu pilihan Allah dia nampak jibril nampak jibril naik kuda nampak tapak kaki kuda kena bumi Aku ambil Macam dia tu bagus sangat Bagi saya kutub Itu dakwaannya Untuk menjustifikasi Menjustifikasi Perbuatan terkutuknya Quran tidak membenarkan Tidak mengatakan Itu benar-benar berlaku itu hanya dakwaannya Quran menceritakan dakwaannya tapi akhirnya Allah mengatakan anak sapi itu tidak ada daya kekuatan sama sekali dia hanya benda tak ada kelebihan apa-apa ha itu Quran sebutkan jadi bila tidak ada kelebihan apa-apa Samiri mendakwa ada kelebihan dengan menggunakan tanah tapak kaki kuda Jibril maka itu dakwaan yang Quran tolak anak sapi ini tak ada kelebihan apa-apa sudah menolak kenyataan Samiri yang mendakwa dia ada kelebihan dapat melihat benda ghaib, dapat melihat Jibril bukan calang-calang manusia, dapat melihat Jibril alaihi salatu bukan calang-calang manusia. Malam Al-Qadar Allah sebut malaikat turun dengan Jibril. Siapa nampak Jibril? Dah berapa tahun berlaku malam Al-Qadar? Pasti ada malam Al-Qadar. Dah berapa tahun kita kita lalui puasa Ramadan. Mesti dah berlaku satu malam malam Al-Qadar. Siapa nampak Jibril? Eh, WhatsApp. Semalam aku nampak Jibril. Alayhi salatu wassalam. Dia turun. Ha. Kak Kodiang. Siapa nampak? Eh, aku nampak Jibril. Dia turun. Dekat Jeddah. Tak ada. Tak ada. Yang duk nampak cendoy. Eh. Mango float. Samprit. Tak nampak Jibril. Alayhi salatu wassalam. Tak ada. Nabi alayhi salatu wassalam nampak Jibril. Bukan kita. Ha, jadi... Awas dengan ustaz-ustaz yang menekut tambah agama dengan selamba cerita benda tu. Samiri anak angkat Jibril. Tarik janggut Nabi Allah Harun, Nabi Allah Musa, tarik janggut Nabi Allah Harun sehingga terus beruban. Allah, cerita tokoh tambahnya macam-macam. Ha, sebab itu awaslah tentang ilmu agama yang tersebar pada hari ini. Be careful, be extra careful. Ha, itu saya janji nak sebutkan tentang kisah Samiri dan begitulah kedudukannya insyaAllah. Maka Samiri terkutuk, dihukum dan dia mendapat ghodab kemarahan Allah dan kehinaan daripada Allah. Dia tidak istimewa. Dia bukan anak angkat Jibril. Alayhi salatu wassalam. Clear? Okay. Jangan